perasaan saya sangat berdebar-debar sebab panel-panel ni hampir nak membongkarkan kita punya bahasa tu kan. Pelama dah menjadi guru mengajar bahasa Arab. Yes. 8 tahun? 8 tahun, sebegitu bagus bacaan ya. Dan juga dia punya dengung dan dia punya harapah dia tu. Jadi dia tak ada kesempatan untuk belajar bahasa lain. Terutama itulah macam Encik Azad. Saya macam dah macam cuak sangat-sangat. Dan kita nak kata ya ke tidak? Kita nak reveal yang sebenar tu kan? Ungkar rahsia ataupun misteri pejabat misteri. Tapi yang pasti Pulau Pinang kan? Ha? Saya tahu jangan main-main. Mami ha? Kan? Ha? Mama lah. Tak, tak sama. Ha? Kami anak Mami Leng. Mami Leng. Sebenarnya dorong yang juri pandai juga tanya soalan, tapi saya hampir-hampir terbagi jawapan, tapi nasib baik saya stop diri sendiri. Tapi tadi aku dengar kau cakap Spanyol masa kau rap tadi. Ah, iyalah. Itu rap ke apa yang awal-awal tu? Tadi yeah. Awak masa perform awak mula kan? Spanish awak tadi. Sekali lagi? Ya kan Dora apa? Tadi. Hola soy Ichigo kun si hablas Espanyol también, pero todavía necesito. Nampak Spanish. Where got Japanese there? Masa first-first tu rasa nervous, lepas tu dah lepas macam dah boleh borak dengan diorang, rasa macam okay, I boleh interact dengan diorang banyak lagi. Awak kacukan Siam, Chinese, gitu? Tak ada kacukan. Tak ada kacukan? Ha? So, Melayu Siam? Bukan. Habis? Chinese Siam? Mai Shai Ha. Mai Shai Kai tu maknanya apa? Cannot tell. Ha? Mai Shai Kai. Tanya kakek kan? Mai Shai Kai. Diorang macam nak cuba untuk korek I punya apa nak tahu I berapa bahasa boleh kan, tapi at the same time ada macam I boleh elak-elak macam tu. Kerja apa Tom Yang? Accountant. Awak punya majikan bos awak bangsa apa? Melayu, Cina, Bengali? Kat Europe. He's a white guy lah. Okay. Ada kena-mengena ke macam mana tu? Tak, dia punya normal conversation lah. Bahasa lain dia bercakap dengan bos dia. Kalau bos dia India, mungkin dia akan bercakap. Ada belajar sikit. Oh, ada logiknya soalan tu lah. So, bos dia tu masalah. So, of course, dia should be good in English. Alright. Your Chinese, Cantonese eh? Cantonese, yam. Siamese, yam poya.